4v3 F. Lôi, ba rồi, ba rồi. Điền này. Mày phát ra cái này, cái này. Nó nói chính này. Ta dìa cao rồi. Trời ơi. Trời ơi, trời ơi, trời ơi. Definitely, tu bocchi kapan nak kiss code ya, macam cara kerja tu. Tapi betulnya mario ni orang, kapan dia suka kerja. Abang ini kiasu. Makrek lu kini, saya mau tamat lagi. Oh, mana? Aki score dari di mata, cara na, roof mata. Kami mau buat tu. Allah kata ni kain yang kari. Allah yang amnya, mungkin ni. Mana wicca garal tak? Cuma gaya kesi tu mara. Roof mau pergi nala gaya di cepat tak? Tak ada patut. Bisa. Nah, betul. Sudah belum tayar? Pergi ke? Pergi ke? Pergi. Tak ada patut. साइड मत पे लगा जा पंपा ची ये बॉस की ना ये ना वो नालो गया इनेर जरा चुकी इतका रियल और रहूँ तो और रहूँ तो और नहीं क्या कर लो हटाए ना क्या हाँ बंद करो ना अरे भाई मार वेरी गुड लक मैन ले ini by sleep ini ya sesuatu pasang
Shite. Nah. Kita mati tadi sih ayo. Ora. Agar. Stop. That was your luck, man.